Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Syarikat Minyak dan Gas Antarabangsa Sarawak Shell Berhad disifatkan sebagai badan korporat nombor satu di Sarawak dalam membangunkan kepakaran dan kemahiran tenaga kerja tempatan bagi industri minyak dan gas. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satem berkata setelah bertapak di negeri ini lebih dari 100 tahun, syarikat tersebut berjaya melahirkan beberapa generasi warga tempatan berkemahiran serta pakar dalam industri minyak dan gas. Ia sekaligus mendorong Sarawak untuk terlibat secara langsung dalam sektor terbabit. Sehubungan itu, beliau berharap agar syarikat antarabangsa berkenaan untuk meneruskan lagi usaha dalam pencarian lebih banyak lagi sumber minyak dan gas di negeri ini. Beliau berkata demikian pada majlis menandatangani kontrak antara Shell yang telah menganugerahkan kontrak kerja fabrikasi platform luar pesisir, projek pembangunan field E6 kepada syarikat milik kerajaan negeri Brook Dockyard di Kuching. Tan Sri Adenan juga menyuruh Brook Dockyard untuk mengekalkan standard serta kualiti kerja dalam melaksanakan projek berkenaan untuk manfaat semua pihak. Dalam pada itu, jika siap kelak platform berkenaan akan digunakan di field E6 dan dibangunkan sebagai kemudahan minyak dan gas secara bersepadu. Antara skop kerja di bawah kontrak tersebut termasuk peruntukan pengurusan projek, kejuruteraan fabrikasi dan tenaga kerja. Pembangunan field E6 merupakan sebahagian daripada kontrak perkongsian pengeluaran yang dianugerahkan oleh Petronas kepada Sarawak Shell Berhad dan Petronas Cari Gali Sendian Berhad. Sementara itu, usul yang komprehensif merangkumi semua aspek hak Sarawak akan dibentangkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak dari 21 hingga 30 November ini Ketua Menteri Tan Sri Adana Satin berkata usul tersebut akan membincangkan mengenai hak-hak asal Sarawak di bawah Perjanjian Malaysia, Akta Malaysia, Laporan Jawatan Kuasa antara Kerajaan IGC dan Laporan Suruhanjaya Kobold bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau turut mengesahkan usul tersebut turut melibatkan akta laut wilayah yang dianggap tidak lagi kukuh selain status Sarawak dan Sabah secara berasingan daripada negeri-negeri di Semenanjung Malaysia. Anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM terus diingatkan supaya tidak terlibat dengan sebarang aktiviti ekstremisme seperti kegiatan militan Daesh dan ISIS. Ketua Staf Markas 3 Brigade Lieutenant Colonel Wan Adenin Wan Masin berkata, aktiviti sedemikian bukan sahaja akan menjejaskan nama baik negara malah mengakibatkan kesukaran untuk membendung kejala tersebut. Lieutenant Colonel Wan Adenin memberitahu pihaknya akan sentiasa memastikan anggotanya dijauhi daripada anasir-anasir aktiviti itu melalui pencegahan awal semenjak wujudnya ancaman-ancaman ekstremis berkenaan. Ujarnya ia menjadi keutamaan dan fokus utama bagi mengelakkan anggotanya dari terlibat dengan aktiviti seperti itu. Kita akan sentiasa memantau dan ada keadaan-keadaan tertentu untuk menentukan mereka tidak terlibat, dan mana-mana anasir yang cuba mendekati anggota tentera. Beliau ditemui pemberita selepas perbarisan sempena sambutan hari ulang tahun ke-59 Brigade Ketiga Infanteri Malaysia di Padang Kawat, Kem Semenggok. Menurut hadir, Panglima Tiga Brigade, Brigadier General Muhammad Bustamam, Haji Mat Zain dan Ahli Veteran ATM, seramai 60 pegawai dan 650 lain-lain pangkat menyertai perbarisan tersebut yang diketuai oleh pegawai memerintah 10 rejimen ranger diraja, Lieutenant Colonel Azman Zainuddin. Setiap aduan jenayah harus diterima walaupun melalui panggilan telefon. Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Abdul Aziz Yusof berkata, tiada istilah menolak aduan dalam polis walaupun sesuatu kes itu berlaku di luar dari sempadan kawalan balai berkenaan. Tegasnya lagi, insiden polis menolak aduan kes pecah rumah seperti yang berlaku di kawasan Petra Jaya tahun lepas tidak harus berulang. Jangan kalau tak ada kalau tak ada balai itu maknanya tak ada dah tindakan polis. Bukan begitu. We can always call Balai Polis yang berhampiran dan we can we can act from there. Kita boleh bertindak daripada apa uh, ni maklumat melalui telefon tadi. Dato' Abdul Aziz menyatakan perkara demikian dalam sidang media selepas menyaksikan majlis serah terima tugas jawatan Ketua Polis Daerah Padawan di Siburan. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Chu Yin Kok akan bertukar ke IPK Sabah manakala tempatnya akan diisi oleh Superintendent Aidil Bol Hassan dari IPK Sabah. Sarawak Forestry Corporation SFC menggagalkan satu lagi pembalakan haram di Pulau Dudung Sibu pada Isnin lepas menurut siaran media yang dikeluarkan oleh SFC. Dalam sebuah itu, sejumlah 302 kayu balak pendek spesies penuang antara 1.3 hingga 2.6 meter panjang dengan jumlah keseluruhan dianggarkan kira-kira 10 meter padu telah dirampas. Pemeriksaan oleh penguasa SFC mengesahkan bahawa tiada lesen kelulusan dikeluarkan untuk mengeluarkan balak di kawasan itu. Benuang adalah spesies kayu yang kurang dikenali yang hanya dijumpai di dalam hutan sekunder. Penebangan haram spesies ini menunjukkan bahawa pembalah haram semakin terdesak untuk mendapatkan sumber daripada spesies jenis itu daripada hutan sekunder kerana penguasaan ketat di hutan simpan kekal. Terdapat peningkatan jumlah kemasukan pelancong kesihatan dari Indonesia ke negeri ini dalam tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Menurut timbalan ketua menteri Dato' Amar Aban Johari Tun Openg, jika sebelum ini kekerapan penerbangan dari Pontianak ke Kuching menggunakan Express A adalah 4 kali seminggu, kini ianya bertambah kepada 5 kali seminggu. Beliau yang juga menteri pelancongan, kesenian dan kebudayaan berkata, kerajaan negeri akan terus memperbanyakkan lokasi pelancongan yang menjadi tumpuan di negeri ini, bukan sahaja di Kuching bahkan juga di tempat lain. Dato' Amar Aban Johari menyatakan perkara tersebut dalam satu sidang media di Kuching. Persatuan secara so optimis antarabangsa rantau Malaysia akan mengadakan bengkel kesedaran mengenai masalah buli pada Januari 2017 di kawasan Telang Usan Baram. Presidennya Faith Villa Hermosa Jab memberitahu bengkel tersebut bertujuan untuk membantu serta memberi didikan kepada kanak-kanak dan juga orang dewasa bagi menangani masalah tersebut. Ujarannya ia berikutan dengan masalah buli dalam kalangan kanak-kanak semakin berleluasa seperti yang diviralkan dalam laman sosial. Fed Wilhelmosa bercakap dalam sidang media khas mengenai bengkel tersebut di Kuching. Dalam pada itu, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Fatimah Abdullah turut menyambut baik usaha tersebut untuk memberi kesedaran agar masyarakat lebih peka terhadap masalah tersebut sekaligus mengelak ianya berulang. Tambahnya, bengkel itu nanti akan disertai pelbagai agensi antaranya Jabatan Pendidikan, Jabatan Kesihatan, pihak polis, penjaga pusat asuhan kanak-kanak dan juga mangsa-mangsa buli. Semua balai bomba di seluruh negeri ini telah diarahkan untuk bersiap siaga bagi menangani sebarang kemungkinan berikutan cuaca yang tidak menentu akibat peralihan angin monsun pada bulan ini. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Nur Hisham Mohamad menjelaskan, seperti kenyataan yang telah dikeluarkan Jabatan Meteorologi, peralihan angin monsun tersebut akan menyebabkan angin kencang dan corak hujan yang tidak konsisten serta sukar untuk diramalkan. Sehubungan itu, beliau telah mengarahkan semua balai bomba untuk mengambil tindakan pantas terhadap sebarang laporan orang ramai mengenai bumbung tercabut ataupun pokok tumbang. Walau bagaimanapun, katanya pada Disember nanti, negeri ini akan mengalami angin monsun kekal dan lebih senang untuk menjangkakan corak hujan. Nur Hisham berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian pusat didikan keselamatan kanak-kanak 3K di balai bomba Batu Lintang, Kuching. Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM begitu komited dalam memberi kesedaran dan menyampaikan pengetahuan tentang keselamatan kebakaran dengan lebih berkesan kepada masyarakat, terutamanya penduduk kampung dan penghuni rumah panjang. Ditemui pemberita pada program Summer Camp 2016 di Miri, Ketua Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Lopo Kiong berkata, program yang diperkenalkan di bahagian Miri sejak 2014 telah memberi kesan positif dalam kalangan peserta. Hasil daripada Summer Camp yang lepas-lepas, banyak ramai peserta khusus Summer Camp telah berjaya menyelamatkan rumah panjang. Itu hasil daripada didikan rumah uh, Summer Camp. Balik, mereka boleh mengajar pada anak biak dan kita ada kesannya itu menyelamat tiga buah rumah panjang di daerah Miri sahaja. Tambah beliau program anjuran bersama JBPM Zon 6 Miri dengan Petronas Cari Gali Sendirian Berhad PCSB Operasi Sarawak menyaksikan perubahan tahun ini hasil daripada penambahbaikan dari segi subjek baru seperti keselamatan elektrikal dan subjek untuk menyelamatkan diri. Perubahan dilakukan berdasarkan kes-kes yang berlaku dilihat berubah setiap tahun. Seramai 40 orang ketua masyarakat termasuk ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Denis Ngau menyertai program 3 hari itu. Universiti Malaysia Sarawak Unimas akan mengadakan kerjasama dengan Ramzai Zain Darby Healthcare Sdn Berhad RSDHC bagi menyumbang secara aktif kepada pembangunan kesihatan melalui kecemerlangan dalam pendidikan kejururawatan serta kesihatan. Selain itu ia bagi meningkatkan akreditasi Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Unimas. Menurut Naib Chancellor Unimas, Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suhaidi, perkongsian strategik itu bagi melatih pelajar Unimas mengenai persekitaran hospital yang sebenar. Malahan kerjasama itu akan mengukuhkan kerjasama antara kedua-dua institusi dalam pelbagai aktiviti akademik khususnya dalam menyediakan peluang pendedahan dan pengalaman dalam perkhidmatan RSDHC sama ada di hospital maupun komuniti di kalangan pelajar Unimas. Prof. Datuk Dr. Kadim berucap dalam majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU di antara UNIMAS dan RSDHC di Kota Semarahan. Dalam majlis tersebut, UNIMAS diwakili Naib chancellor Profesor Prof. Datuk Dr. Muhammad Kadim Suhaidi, manakala RSDHC diwakili pengarah unit kejururawatan dan tabir urus, Irene Kuah. Majlis disaksikan oleh Timbalan Naib Chancellor UNIMAS, Prof. Muhammad Fazil Abdul Rahman antara kerjasama dalam perjanjian itu ialah program penjawatan bersama dan aktiviti, program penajaan pendidikan untuk pelajar, program amali atau penempatan klinikal DRS DHC, kerja-kerja sukarela dan lawatan jangka pendek pelajar. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada hari ini 8.30 pagi Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah mengadakan lawatan ke Tadikarima di Tabuan Desa Kuching. Manakala pada 9 pagi Ketua Pengarah Perpadanan Produktiviti Malaysia MPC Datuk Muhammad Razali Hussein menyempurnakan majlis perasmian seminar pengurusan wilayah Sarawak dan Sabah 2016 di Hotel Hilton Kuching. Dan akhir sekali pada 12.30 tengah hari Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim menyampaikan sumbangan kepada SMK Sentrisa di Wisma Bapak Malaysia Petrajaya Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama di Laila. Silakan.